Hai, Assalamualaikum. Ni Ain facial foam cleanser yang berasaskan dari sarang burung. Cuci muka dulu. Boleh sambil masaj. Dia ada mempunyai silikon yang boleh masaj sekali kita punya muka, bagi kotoran-kotoran keluar kat muka. Okay. Dah bersihkan, dah basuh pakai air. Saya ambil tisu yang bersih. Dab. Separuh. Bagi dia lembab-lembab sikit. Now kita ambil air serum yang berasaskan dari sarang burung juga. Dab. Tak perlu banyak-banyak pun. Sekarang teratakan. Okey, siap. Facial foam dari Ain dan serum dari Ain serum dan facial. Facial foam dan serum dari Ain yang berasaskan dari sarang burung.